SSPN iPlus Pelan Sepanan Terbaik. Simpan jaminan masa depan selama berbuka puasa daripada PTVTN. Haa, adik. Waalaikumsalam. Haa, apa? SSPN I? Apa pula tu? Oh, iya ke? Oh, maksudnya kalau simpan dalam SSPN I tu, kita layak dapat pinjaman pendidikan? Macam tu ke? Oh, haa, okey, dek. Faham. Haa, ya. Haa, okey, dek. Assalamualaikum. Aduh. Huh. Apa ni? Ni lah, adik aku call. Dia ingatkan pasal SSPNI. Dia cakap senang nak dapat loan belajar nanti. Betul lah tu. Banyak faedah bro. Ada pembebasan cukai, pelindungan takkan percuma, dijamin kerajaan lagi. Elok lah. Yang kau ni, asal lemau semacam ni? Penat bang. Puasa kan? Aduh. Aku okey je puasa. Kau kena bersenam ni. Puasa gak. Alam kau. Bila masa nak senam? Siang puasa. Malam terawih. Bila masa nak senam? Tiada masa? Itu bukan alasan. Takkanlah puasa sampai tidak boleh bersenam langsung. Jom tanya ustaz. Assalamualaikum tiba. Boleh ke betul dengan phone? Boleh ustaz, tak perasan. Handsome macam ni tak perasan? Alah. Tiba. Ha. Saya tengok awak bulan puasa kali ni lainlah. Bulan puasa ni biasanya orang makin kurus. Awak ni saya tengok makin berisilah pula. Alah ustaz, janganlah cakap macam tu. Bila masa nak bersenam ustaz? Apa tak ada pula. Kita tiba kalau bersenam kena tengok dua benda. Nombor satu masa dia. Nombor dua durasi dia. Masa dia saya share sekarang ni. Dia jangan masa yang boleh menyusahkan kita. Contohnya waktu pagi, waktu tengah hari jangan. Sebab kalau kita buat waktu pagi senaman ataupun tengah hari, lambat lagi nak buka puasa, tak ada tenaga nanti. So trik dia bersenam 30 minit sebelum buka puasa atau 40 minit. Ha, angkat dumbbell, angkat apa semua benda tu kan. Alang-alang dah habis apa kita main bersenam, kita letih. Terus Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah azan dah, boleh makan. Boleh minum. So, dia tak memudaratkan badan. Masa yang kedua yang paling sesuai adalah lepas buka puasa. Tapi ni, Tipah kena janjilah. Buka puasa jangan makan banyak, makan sikit je. 3 kurma makan, dah tenaga sikit, pergi gym. Angkat besi. Tapi semayang maghrib dulu. Nanti maghrib tu wajib. Okey. Lepas tu, jangan senaman lama sangat. Lepas maghrib dengan isyak tu kan ada 30 minit je. Senaman 30 minit, lepas tu pergi solat isyak dan juga solat terawih. Barulah fit. Agama pun terjaga dan juga badan pun terjaga. Okey, lepas ni awak amalkanlah apa yang saya kongsikan tu ya. Okeylah ustaz, saya cubalah ustaz. Ustaz, saya dah lambatlah ustaz nak bayar PTPTN ni, kaunter nak tutup dah ni. Okey. Okey ustaz, jumpa lagi. Okey, assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay.